Oke, sudah record. Sekarang Ustadz present buku teks kamu. Nggak nampak kan? Bismillah. Oke, kamu udah dengar kabar pasal Cikgu Malik kah? Ada. Nggak ada. Nah, apa kabarnya? Nggak ada. Pindah. Ya, Cikgu Malik sudah pindah. Allah. Tidak ada sudah cikgu kamu yang mahir dengan dalam bidang RPT. Oke, baru ada masuk. Pindah. Oke. Ya, pindah pergi Johor. Oh. Nanti lagi satu orang guru akan berpindah. Ustazah Rahima. Jadi kamu tidak sempat lah jumpa Ustazah Rahima. Jadi guru pendidikan Islam di sekolah sekarang ada 2 sahaja, Ustadz dengan Ustazah Fatimah. Kami 2 aja yang ngajar kamu nanti. Memang sakit lah, semua kelas di sekolah tuh Ustadz yang akan ngajar dengan Ustazah Fatimah. Oke. Baik. Ustadz tengok kan buku teks yang Ustadz paparkan. Nah, inilah Ya. pelajaran hari ini, yaitu pelajaran 11. Berfokus kepada kekuatan dan kekuasaan Allah, yaitu sifat-sifat dan nama-nama Allah. Oke, kekuatan dan kekuasaan Allah ini adalah bidang akidah, ya, bidang akidah. Dalam pembelajaran Islam, khususnya buku teks kamu ini, kurikulum pendidikan Islam sudah menerapkan cabang ataupun bidang-bidang yang perlu kamu kuasai ataupun cukup sekedar kamu tahu dan fahami. Anda semestinya kuasai 100%. Kalau dapat 100% kamu kuasai, Masya Allah, tabarakallah, kamu dikira alim lah sudah. Alim dah mengikut silibus sekolah menengah. Okey, bidang akidah. Apa akidah ini? Bukannya kami memang alim kok, Ustaz? Bukan kamu alim? Ya, kamu alim lah. Tapi alim ni sebenarnya dia didefinisikan menguasai bidang agama. Ustaz, hujan. Kenapa? Nak dengar ke suara Ustaz? Hujan. Dengar. Dengar. Ustaz nak dengar hujan di luar. Ustaz tutup pintu. Okey, bidang akidah. Akidah ini adalah berkenaan dengan iktikad, kepercayaan, pegangan. Dia ini lebih berfokus kepada jiwa. Jiwa kita ni percaya dengan siapa? Iman kita ini bergantung dengan siapa? Makhluk semata-mata ataupun pencipta makhluk. Kalau kita beriman dan bergantung pada pencipta makhluk, bermakna itu salah satu daripada iman. Tapi tidak cukup lagi tu, hanya beriman pada Allah tidak cukup. Kita kena mengesuai semua. Kita kena iman kita ini mencakupi 66 perkara itu. Beriman pada Allah, beriman pada malaikat, beriman pada kitab, begitu jelas seterusnya. Ya. Okey, sekarang beriman kepada Allah. Sekarang kita kenal-kenalan ni sifat-sifat Allah macam mana. Mungkin masa kamu sekolah rendah dulu tidak pernah pun disentuh. Ustaz tidak pernah ajar sekolah rendah. Ustaz terus masuk sekolah menengah. Okey, kekuatan dan kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Macam mana ceritanya? Macam mana kekuatan yang diceritakan dalam buku teks kamu ini? Dan kekuasaan Allah itu meliputi apa? Okay, sekarang kita masuk unit 1, Al-Qadir. Al-Qadir. Okey, Al-Qadir dari segi bahasa menentukan. Qadir ni bermaksud menentukan. Siapa yang menentukan? Allah. Allah. Okay, ada lagi masuk. Baru 13 orang. Coba kasih bising-bising sikit dalam grup WhatsApp tu. Suruh kawan-kawan yang lain bangun. Belajar. Okey, dari segi istilah pula. Istilah ini adalah definisi yang kedua. Istilah nama Allah yang menunjukkan bahawa Allah Subhanahu Wa Taala yang Maha Berkuasa menentukan sesuatu perkara.
Al-Qadir ini dari segi istilahnya nama Allah yang menunjukkan bahwa Allah Subhanahu wa taala yang maha berkuasa menentukan sesuatu perkara berdasarkan kehendak dan keilmunya. Maksudnya Allah ini berkuasa untuk menentukan. Kalau dari segi bahasa tadi menentukan sahaja. Allah ini maha menentukan. Dari segi istilah Allah berkuasa menentukan apa-apa yang dia mau. Apa-apa yang dia mau. Kalau dia tentukan si Sahara hari ini kawin, okey kawin terus. Dalam suatu excuse. Kalau dia cakap si Durratun, okey Durratun tidur. Itu semuanya atas ketentuan Allah. Kalau Allah ini ingin menentukan rezeki si Syafiqah Syasha. Hari ini dia jadi kaya, esok jatuh miskin. Itu atas ketentuan yang telah Kenapa ditetapkan. Ustaz? Kenapa saya? Ketentuan Allah. Kenapa? Ada masalah? Beda. Dalil nakli Allah Subhanahu wa taala bersifat Al-Qadir. Tadi kita cakap pasal ketentuan yang ditetapkan oleh Allah. Sekarang kita mau tahu apa dalilnya yang Allah ini maha menentukan. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-An'am, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul huwal qadir. Huwal qadiru ala ay yab'atsa 'alaikum 'adzaban min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yalbisakum syi'an wa yadhiqa ba'dakum ba'sa ba'd. Anzur kaifa nusarriful ayati 'allahum yafqahun." Kemudian mengganggu. Okey, maksudnya katakanlah dialah yang berkuasa. Ibunya apa tuh? Katakanlah dialah yang berkuasa untuk menghantarkan kepada kamu azab, siksa, bala, bencana dari sebelah atas kamu atau bawah kaki kamu, atau ia menjadikan kamu berselisih pendapat dan berpecah belah, berpuak-puak, dan ia merasakan sebahagian daripada kamu akan melakukan perbuatan ganas dan kejam terhadap sebagian yang lain. Perhatikanlah bagaimana kami menjelaskan ayat keterangan yang menunjukkan kebesaran kami dengan berbagai-bagai cara supaya kamu memahaminya. Inilah salah satu dalil nakli yang menyatakan Allah itu bersifat Al-Qadir. Allah itu maha menentukan, berkuasa menentukan suatu kejadian. Kalau Allah takdirkan, Allah mahu takdirkan berlaku tsunami, berlaku hujan, berlaku segala musibah, itu sudah di atas kehendak Allah. Dan kalau kamu mau cari apa dalilnya yang membuktikan Allah ini Al-Qadir, inilah ya, qul huwal qadir. Tuh, jelas tuh. Di permulaan ayat sudah dinyatakan, sudah ditetapkan. Katakanlah, kepada siapa nih Allah kata? Katakanlah, dialah. Dia di situ berbalik kepada Allah yang berkuasa. Qul huwal qadir. Allah berkuasa menentukan suatu perkara. Okey, bukti. Tadi ada dalil nakli. Tadi dalil nakli menyatakan Allah bersifat qadir. Sekarang kita mau buktinya pula. Sebenarnya dalil dan bukti itu lebih kurang lah makna dia. Ustaz sangkut-sangkut gambar Ustaz. Gambar apa? Buku teks. Fokus buku teks. Sampai kamu fokus gambar Ustaz. Okey. Bukti Allah bersifat Al-Qadir. Allah ini kan berkuasa menentukan. Mungkin di sini dia akan menyatakan dari segi bukti untuk akal kita mencapai. Akal kita mencapai. Sekiranya tidak dapat dicapai melalui penglihatan, akal kita boleh capai. Tengok dulu lah penerangan macam mana. Okey, nombor 1, Allah menguasai seluruh alam meliputi matahari, bulan, bintang dan cakrawala. Firman Allah Subhanahu wa taala, ini bukti pertama. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wala in sa'altahum
amman khalaqas samawati wal ard wa sakhkhara asy-syamsa wal qamara la yaqulunna Allah fa anna yufakun. Maksudnya, sesungguhnya jika engkau wahai Muhammad bertanya kepada mereka yang musyrik, yang musyrik, siapakah yang menciptakan langit dan bumi dan yang memudahkan matahari dan bulan untuk faedah makhluknya? Sudah tentu mereka menjawab Allah. Maka bagaimana mereka tergamak berpaling daripada kebenaran. Ini adalah bukti daripada dalil Al-Quran menyatakan Allah ini berkuasa atas kesemua ini. Dia mencipta langit dan bumi. Sebelum kejadian alam ini, sebelum kejadian alam, ialah alam itu Allah sudah berkehendak menciptanya. Sebelum kejadian manusia ini, Allah sudah memang mencipta langit dan bumi. Tidak ada yang mendahului yang ini melainkan Allah. Tidak ada makhluk yang mendahului, maksudnya kan tempat kediaman manusia lah. Tidak ada makhluk yang berbentuk kediaman ini melainkan langit dan bumi. Sebelumnya itu memang sudah wujud syurga. Sebelumnya itu memang sudah wujud neraka. Allah sudah tetapkan. Tapi penguasaan yang di sini berfokus pada alam, yaitu matahari, bulan, bintang, dan cakrawala. Inilah dalilnya. Dan tadi itu daripada makna tadi ayat yang ini, kalau kita faham ya berkenaan siapa pencipta ini, orang kafir-kafir dahulu, mereka pun sebenarnya beriman yang Allah itu ada. Yang mana Rasulullah SAW diperintahkan untuk bertanya dengan orang, siapa cipta langit, bumi, dan matahari dan bulan? Nah, orang kafir dahulu pun sebenarnya orang beriman Allah, orang jawab Allah. Tapi orang tidak beriman macam mana Rasulullah SAW beriman. Orang berpaling. Jadi di sini kita boleh ambil iktibar, jangan jadikan perangai degil kafir ini menyamai kita ikuti. Jangan kita ikuti. Oke, seterusnya yang kedua, Allah berkuasa menukarkan siang dan malam. Ya, ini dalilnya. Seterusnya Allah berkuasa mencipta langit dan bumi. Ya, Allah berkuasa mencipta dan menghancurkan segala yang ada di langit dan di bumi. Daripada ayat ini coba kita baca dulu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Awalam yarau annallaha alladzi khalaqas samawati wal ard qadirun ala ay yakhluqa mithlahum wa ja'ala lahum ajalan la raiba fihi fa'aba adh-dhalimuna illa kufura. Ya dah. Message. Okey, maksudnya tadi, maksud ayat tadi, tidakkah mereka memerhatikan bahwa Allah yang menciptakan langit dan bumi, berkuasa menciptakan orang seperti mereka dalam bentuk yang baharu, sedangkan Dia telah pun menentukan bagi mereka tempoh yang tidak ada syak padanya. Dalam pada itu, orang yang zalim enggan menerima melainkan kekufuran. Ya, ini salah satu dalilnya lah yang Allah itu mencipta. Allah mencipta langit dan bumi. Ciptaan Allah ini, ya kalau dilihat mata kasar kita, lihat seolah begitu. Kita lihat. Tapi lihat, jangan lihat pandangan yang kosong. Lihat dan renungkan. Coba fikir secara logik akal. Bolehkah makhluk alam dan langit ini, semesta alam inilah, cakrawala, terjadi dengan sendirinya tanpa ada mencipta? Bolehkah? Tidak. Pasti ada penciptanya. Begitu juga dengan semua benda yang berlaku di bumi ini. Macam contohnya pokok. Bolehkah pokok itu tumbuh tanpa ada yang menanamnya? Ataupun tanpa ada benih yang berjalan? Dibawa oleh arus sungai kan? Di sungai jatuh satu benih. Jadi kemudian dibawa oleh arus, kemudian dia tumbuhlah. Ataupun manusia yang membawanya. Mesti ada makhluk yang lain menjadi penyebab ataupun asbab dia tercipta. Mesti ada.
Begitu dengan kereta, apalagi semua barang elektronik, bisa ada pencipta. Begitu ya dengan alam ini. Alam ini tidak akan terjadi melainkan ada asbab ataupun sebab-sebab yang menciptanya. Dan sebab itu, penyebab penciptaan itu adalah daripada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Lain pula kalau dengan agama Buddha. Kalau agama Buddha dorong mengatakan, ini alam ini jadinya sendiri begitu. Manusia ini dia akan mati, lepas mati dia akan bangkit semula. Bangkitnya di mana? Bukan di akhirat. Kalau akidah ataupun kepercayaan agama Buddha, orang akan mengatakan manusia ini selepas mati meninggal dunia dia akan lahir semula, reborn, bergantung pada amalannya. Kalau amalannya ini banyak kebaikannya, dia akan dibangkitkan, lahir semula ke dunia. Begitu dengan yang banyak keburukannya, tapi yang banyak keburukannya dia ada penghukuman lah. Orang pula begitu, terjadi dengan sendirinya, terjadi. Orang percaya dengan Tuhan juga, tapi Tuhan orang ya begitulah. Seolah-olah Tuhan orang itu ada kelemahan. Kelemahannya kalau kita tengok, Tuhan orang boleh dipandang. Kalau boleh dipandang, boleh dipegang, boleh dipukul lah tu Tuhannya. Tetapi tidak bagi Allah Subhanahu wa taala. Allah tidak boleh dilihat dengan mata kasar. Tidak boleh disentuh. Hanya menguji keimanan seorang itu. Adakah dia ini benar-benar beriman ataupun tidak? Kalau kita mau beriman dengan Allah Subhanahu wa taala secara mata kasar, lihat dengan ciptaan-ciptaan Allah ini. Seperti langit, bumi, manusia, fikir, kejadian semua makhluk ini tidak terjadi dengan sendirinya, melainkan ada pencipta, yaitu satu-satunya Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya yang keempat, Allah berkuasa mengurniakan mukjizat kepada nabi dan rasul. Ya, Allah berkuasa mengurniakan mukjizat kepada nabi dan rasul. Contohnya mukjizat terbesar kepada rasul ialah Al-Qur'an Al-Karim, firman Allah Subhanahu wa taala. Mukjizat ini sebenarnya daripada kalimah Allah musta'an. Ustaz terlupa satu kalimah tu. Ustaz sudah baca sebenarnya, tapi itulah penyakit manusia ni kan, pelupa. Mukjizat ni maksudnya lebih macam melemahkan akal manusia. Untuk lebih detail, Ustaz buka kamus dulu, kamus bahasa Arab. Kalau kamu dapat tengok lah, kalau tak dapat bukan rezeki kamu. Mukjizat. Mukjizat. Okey, sekejap ah. Amrun khariqun lil 'adati yuzhirullahu 'ala yadi nabi. Sekejap lah, selingan dulu. Okey, mukjizat. Aduh, saya sudah type tadi, kenapa lah begini. Kita sebelum ni selalu sebut mukjizat. Ustaz faham makna dia. Dan Ustaz pun tahu kamu faham apa itu mukjizat. Tapi mau makna yang lebih tepat. Mukjizat, jumpa sudah. Mukjizat ini dia bermaksud keajaiban ataupun keluar biasaan. Dia berasal daripada perkataan Arab. Ya, memang Arab, tapi ada kata dasarnya tu. Ajaza mana ajz. Tidak apalah. Terlalu banyak, terlalu lama mencari. Yang penting dia adalah keajaiban, keluar biasaan. Itu maksud mukjizat. Allah berkuasa mengurniakan mukjizat, mengurniakan keluar biasaan kepada nabi dan rasul. Contohnya mukjizat terbesar kepada Rasulullah ialah Al-Qur'an dan Al-Qur'an Al-Karim. Dalilnya, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, qul la in ijtama'atil insu wal jin ala an ya'tu bimithli hadzal Qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'duhum li ba'dhin zahira. Maksudnya, katakanlah wahai Muhammad, sesungguhnya
jika sekalian manusia dan jin berhimpun dengan tujuan hendak membuat dan mendatangkan setanding dengan Al-Quran ini, mereka tidak akan dapat membuat dan mendatangkan yang setanding dengannya, yaitu Al-Quran. Walaupun mereka membantu sama sendirinya. Ya, ini adalah ayat penafian bagi siapa-siapa yang mengatakan Al-Quran itu adalah apa? Adalah makhluk. Kalau Mu'tazilah, ini adalah satu puak pada zaman fitnah yang terbesar bagi Imam Mazhab Ahmad bin Hanbal, ya, orang mengatakan Al-Quran ini makhluk. Ini adalah penafian. Apa namanya Ustaz? Mazhab yang keberapa itu ya? Keempat tak silap. Ahmad bin Hanbal, Imam Hanbali. Oh, Mazhab kita. oke. Ahmad bin Hanbali, antara mazhab kita lah dalam Islam. Jadi ini adalah orang sunnah, ahli sunnah yang memperjuangkan Al-Quran itu adalah kalam Allah. Okey, Mu'tazilah ini orang yang sesat. Dahulunya mereka mengatakan Al-Quran ini makhluk. Pemimpin orang ketika itu siapa? Al-Ma'mun kah? Pada zaman pemerintahan khilafah Umayyah, tak silap Ustaz. Umayyah Abbasiyah. Nantilah kamu belajar ini di tingkatan 4, tak silap. Tingkatan ini pun kamu ada belajar je, tapi tidak detail. Okey, mereka mengatakan Al-Quran ini makhluk. Kalau kita akidah ahli sunnah wal jamaah, kita mengatakan Al-Quran itu bukan makhluk. Al-Quran itu adalah kalam Allah. Al-Quran itu adalah kalamullah, bukan makhluk. Kalau makhluk bermakna Sekejap. Makna apa Ustaz? Sekejap. Kalau Al-Quran itu makhluk, bermakna dia pun lemah. Bermakna Al-Quran pun lemah. Kalau Al-Quran itu lemah, maknanya kalam Allah itu lemah lah. Bolehkah kita katakan Allah ataupun Tuhan yang mencipta kita ini lemah? Tidak. Tidak boleh. Sebenarnya tadi ada Ustaz mau cakap, Ustaz terlupa. Kalau Al-Quran ini pun makhluk ini secara zahirnya dia ada kekurangan kan? Ada kelemahan. Maknanya kita boleh atasi Al-Quran. Kalau Al-Quran itu lemah, kalau Al-Quran itu makhluk, kita boleh atasi Al-Quran. Kita boleh cipta sesuatu yang menyamai Al-Quran. Sedangkan dalam ayat ini tadi yang kita baca ini sudah Allah nafikan. Al-Quran ini tidak ada tandingannya. Cubalah cari manusia dan jin, suruh orang berkumpul beramai-ramai. Allah sudah kata tadi, buat satu ayat yang menyamai Al-Quran. Itu satu untuk menyangkal kita supaya tidak boleh, ataupun satu keajaiban yang kita tidak boleh menyamai Al-Quran ataupun mengatasinya. Kedua, mukjizat yang diturunkan kepada Nabi ini, yaitu Al-Quran, yang boleh menyangkal kelemahan kita dan mengatakan yang Al-Quran itu adalah kalam Allah. Bagaimana pula Nabi Muhammad ini boleh mengeluarkan satu ayat, sedangkan Nabi ini tidak pandai membaca, tidak pandai menulis? Dari mana dia boleh dapat 30 juzuk Al-Quran? Dia bercerita dengan manusia. Dia tahu tentang kejadian alam, kejadian manusia dalam rahim manusia, macam mana bentuknya, berapa bulan. Sedangkan tidak ada saintis time itu, tidak ada ilmu sains. Macam mana? Jadi daripada hujah-hujah ini sudah menyatakan bahawa Al-Quran itu kalam Allah dan Nabi Muhammad itu benar-benar pesuruhnya, bukan makhluk. Kalau dia makhluk, dia boleh dicipta. Dicipta oleh siapa? Oleh Nabi Muhammad SAW. Ini tidak. Macam mana pula orang boleh menceritakan ayat-ayat yang lebih canggih daripada saintis, lebih mendahului 1400 tahun yang dahulu. Orang yang menyampaikannya ini pula tidak pandai menulis, ya, digelar ummi, ya. Nabi Muhammad SAW digelar ummi. Itu satu penafian, satu keajaiban, keluar biasaan di luar akal manusia. Dalam Al-Quran juga, sebelum penemuan sains, Al-Quran sudah menceritakan yang matahari ini dikelilingi oleh apa? Planet-planet mengikut orbitnya. Sudah diceritakan, barulah sains mula muncul. Dan ketika itu terdapat beberapa saintis sudah memeluk Islam setelah dorang mendapati
Al-Quran 1400 tahun yang disampaikan oleh orang yang tidak pandai membaca menulis sudah ceritakan sebelum sains menemuinya. Itulah salah satu keajaiban dan mukjizat kekuasaan yang Allah ini maha menentukan sesuatu. Jelas setakat itu? Jelas? Jelas. Ada persoalan? Kalau tidak Ya. ada, kita teruskan, ya. Mau habis kan ya? Tinggal 2 sih ya. Oke, menurunkan hujan dengan sukatan yang tertentu. Nah, sekarang ini waktu apa? Hujan. Ya. Hujan. Dan ada satu doa kalau kita amalkan insya Allah Ustadz pun terlupa sudah ganjarannya. Itulah masalahnya kalau Ustadz tidak ulang. Ustadz pergi baca buku lain. Ya Ustadz pun sekarang sebenarnya sibuk. Ustadz belajar macam kamu ya. Ustadz sibuk belajar di IPG. Jadi buku dan kitab-kitab agama ini Ustadz sudah kurang sentuh. Ya, oke. Doa ini sebenarnya berbunyi Allahumma sayyiban nafi'ah. Ya Allah, kurniakanlah kepada kami, limpahkanlah hujan kepada kami yang bermanfaat. Maksudnya kita minta rezeki sebenarnya. Makna yang lainnya nanti kamu coba cari sendiri, usahalah. Sama ada kamu Google kah, apakah makna di sebalik hujan. Kebiasaannya yang orang minta ini rezeki lah. Ya Allah, sekiranya hujan yang kau turunkan ini adalah bermanfaat. Apa? Kenapa Syafika? Oke, Al-Quran ini biasanya kalau turun orang akan minta macam mana banyak titisannya hujan itu turun. Begitulah rezeki yang kita minta pada Allah. Ustadz, suara Ustadz sangkut-sangkut. Sangkut-sangkut gak? Enggak. Maknanya internet kamu tuh yang sangkut-sangkut tuh. Oke. Ada juga orang yang mengatakan, ya, ini ahlul ilmi juga nih. Mereka mengatakan, ya Allah, sekiranya titisan hujan ini turun pada waktu ini, ampunkanlah ya Allah dosa-dosa kami. Seperti mana banyaknya hujan yang membasahi bumi. Oke, berbalik kepada poin yang kelima ini, yaitu menurunkan hujan dengan sukatan yang tertentu. Firman Allah Subhanahu wa taala, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa anzalna minas samaa'i ma'an biqadarin fa'askannahu fil ard wa inna 'ala dhahabin bihi laqadirun. Sadaqallahul azim. Surah Al-Mu'minun. Surah yang ke-23 ayat 18. Maksudnya, dan kami turunkan air dari langit menurut sesuatu ukuran. Lalu kami jadikan air itu menetap di bumi. Dan sesungguhnya kami benar-benar berkuasa menghilangkannya. Ya, apa maksudnya di sini Allah menurunkan hujan mengikut sukatan tertentu? Coba pikir. Macam mana tuh? Macam mana Allah menurunkan hujan dengan sukatan tertentu? Apa maknanya? Apa maksudnya? Oke, sebenarnya maksudnya kita boleh fikir sukatan tertentu itu, contohnya di muka bumi ini ada beberapa negara. Contohnya di Malaysia sih Allah tentukan. Mungkin ataupun boleh jadi makna dia begitu. Allah yang turunkan di Malaysia, tidak di negara-negara yang lain. Mungkin juga sukatan ini kita boleh artikan, Allah hanya turunkan pada waktu asar, maghrib tidak ada hujan. Boleh jadi begitu. Ya, kalau makna yang lain dia tidak nyatakan secara detail di sini. Yang penting Allah itu maha menentukan, berkuasa untuk menurunkan hujan mengikut kehendaknya. Seterusnya yang keenam, Allah berkuasa menghidupkan semula orang yang telah mati. Ya, firman Allah Subhanahu wa taala, "Alaysa dzalika biqadirin 'ala ayyuhyil mauta." Maksudnya, adakah Tuhan yang menjadikan semua itu tidak berkuasa menghidupkan orang yang mati? Ini sebenarnya adalah pernyataan yang berbentuk soalan. Ayat ini yang berbentuk soalan supaya manusia berfikir. Allah itu maksudnya mampulah
menciptakan manusia yang mati hidup semula, menjadikan orang yang mati bangkit semula. Dan ada satu nabi yang Allah kurniakan kekuasaan untuk menghidupkan orang yang mati. Ada. Nabi apa? Tahu gak? Orang yang sudah mati dia dibangkitkan balik. Nabi apa? Coba tega, nabi apa? Jawab. Nabi Isa. Nabi Isa. Nabi Isa. Nabi Isa alaihi assalam. Dia mempunyai mukjizat yang Allah kurniakan untuk menghidupkan orang yang mati. Nanti di akhir zaman akan muncul satu makhluk lagi. Siapa? Dia akan menghidupkan manusia yang sudah mati. Siapa? Dialah Al-Masihud Dajjal. Okey. Ustaz rasa sudah habis untuk pembelajaran hari ini. Dan masa pun menunjukkan di penghujung waktu sudah untuk kelas kita hari ini. Ya. Kerja untuk kamu. Buat dalam buku latihan dan hantar gambarnya. Ini penilaian nih, nampak? Nyatakan maksud Al-Qadir. Kedua, nyatakan dalil nakli berkaitan dengan Al-Qadir. Ketiga, huraikan 3 bukti Allah bersifat Al-Qadir. Jangan, 3 ini cancel. Kamu buat 1, 2, 4 ya. Jelas? 13 orang ni. Semua Apa dia, Ustaz? Nih, kerja rumah kamu, jawab nih. Penilaian 1, dan 2, dan 4. Itu siap? Tak payah banyak-banyak. Penilaian 1, penilaian 2, penilaian 4. Jadi sendirian nama kamu sudah ada dengan Ustaz. Kamu wajib hantar. Bukan kamu siap, 1 kelas. 2 kelas nih, 2 laf, 2 lah. Ya. Okey, baik. Tengok jam berapa sudah. 324. Ya, ada baki 6 minit lagi. Jadi 6 minit yang berbaki kita ambil kehadiran. Okey. Okey, cuba buka kamera kamu. Adakah ni orangnya ataupun tidur? Handphone saya hidup. Pengetua mau nampak ni. Pengetua sekolah. Okey, boleh buka kamera. Tutup kepala. Tutup kepala guna tudung, kain sarung ke. Tak payahlah bermakeup, cantik sudah. Bela muka-muka muka-muka baru bangun. Kejap Ustaz, ambil duduk. Si Rafida ni yang paling cantik ni. Dah dibukanya kameranya. Siapa lagi? Si Duratun pun sama. Yang cantik-cantik ni, Siti Nur Kamila, Nur Ariana, buka kamera. Okay, ready? Ariana? Sama lagi, Hikmah. Nur Insyirah Hikmah, buka kamera. Okey, dalam kiraan cepat sikit yang ambil tudung tu. Okey, dalam kiraan 1 2 3. Cepat. Lambat. Macam mana mau kahwin ni begini ni? Apa Ustaz bilang begitu? Lambat dipakai tudung pun memang dimarah lah kamu lelaki kamu. Tinggal kamu. Okey. Adalah berapa orang buka? Oi, cantik si Farihan ya. Cepat
artis bro. Ada lagi manik-maniknya. Kalah aja di bandar. Oke, satu, dua, tiga. Ustaz, sekejap. Oke. Farhan, bukalah Farhan. Baru saya puji. Tutup saya kameranya. Oke, satu, dua, tiga. Oke, bagus. Oke. Jangan lupa kamera. Jangan lupa kerja rumah kamu. Ya. Apa Ustaz? Jangan lupa kerja rumah kamu. Nanti Ustaz akan upload lagi apa-apa yang perlu kamu buat. Oke. Oke, itu saja ya. Kita akhiri dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Ustaz. Ya, baik. Waalaikumsalam. Ya, salam. Bye Ustaz. Ya, bye.